Dia kata cari area of the shaded. Dia bagi ni. Cikgu dengar tak? Ya. Tadi ada orang tanya soalan. Cikgu palau dia, kesian dia. Alamak, sekejap. Salah lah pula. Aduh, salah lorik. Aduh. Sekejap eh. Tengok soalan 16. Allah. Cikgu? Ha. Oh, cikgu. Ha. Apa? Assalamualaikum. Ah, okey. Ha, ah, dek. Tu Tadi orang tadi tanya ada soalan. orang tanya Gue ikut. soalan. Cik Ha, apa? tanya dulu tadi. Apakah? Hey, siapa tadi? Tanyalah. Eh, jangan marah. Jangan marah. Tanya, tanya. Dia Macam mana tanya nak macam tahu mana? tambah ke tolak? Adlina tanya. Okey, good soalan Adlina. Okey, dekat awak tengok dekat formula tan. Tengok dekat formula tan kan? Ya. Okey, tengok dekat formula tan dia bagi. Tan x tambah tolak y, betul? Dia bagi ni. Kan? Lepas tu dia kata sama dengan tan x tambah tolak tan y over 1 tolak tambah tan y, eh tan x tan y, kan? Okay, awak tengok ni. Kalau dia guna tambah, mana maka merah hari? Hilang. Maka merah. Okay. Kalau dia guna tambah, ni ya, atas ni tambahan. Dia guna yang atas ni, dia guna yang atas ni. Faham? So, tan x tambah y. Dia guna atas. Macam ni tolak. Dia guna bawah, ambil bawah, ambil bawah. Sebab tu dia buat macam ni. So, sama untuk sin, sama untuk cos. Cantik. Alright. Okay, soalan nombor 16. Boleh? Pam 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 pam. Tada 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 tada. Okay. Boleh, cantik. Okay, 16. Let's go. Dia nak luas of the shaded region. Macam mana nak cari luas of the shaded region? Boleh bagi saya idea tak apa yang awak kena cari? Mula-mula. So, matlamat dia, dia nak cari area of shaded. Petak bulat, petak tolak bulat, tolak ketupat. Pisang. Jadilah rendang. Selamat Hari Raya. Dia nak area of the shaded ni. Apa yang awak nampak kat sini? Jawab soalan dia, tengok eh. Kan cikgu tanya dekat IG kan, apa yang awak tak faham pasal MS? Dia kata tak tahu nak buat. Sebab awak tak tahu soalan tu nak apa. First soalan ni dia nak shaded region ni. Eh? Teorem ke? Bukan. Apa yang awak nampak kat sini dalam ni? Apa yang awak nampak? Saya nampak kuadran. Siapa nampak kuadran? Nampak. Nampak tak kuadran? Nampak tak kuadran? Ni kuadran. Saya nampak kuadran. Nampak cikgu. Okay. Lepas tu saya nampak segmen. Ni segmen. Ha. Saya nampak segmen. Soalan, ada berapa segmen? 8. 4. Au. 8. Eh, 8, 8. Au. Ada 4. Ah. Jangan, saya tak ni boleh lepas naik motor ni. Ada 8. Sini 2. So, awak kena cari satu segmen darat 8. Faham? Faham? Kalau awak nak buat petak, tolak bulat, tolak ketupat, pisangan sikit lah. Dia banyak kerja. So, nak cari satu segmen. Formula apa? Area of segment. 1 over 2 R square kurungan theta minus sine theta. So, ni 12. So, jari dia 6. Jadi bagian soalan eh. 1 over 2 6 square theta. Ni berapa darjah? 90 tukar rad.
90 darjah kali pi per 180 darjah. Awak dapat pi over 2. 1, 2. Okay. So pi over 2 tolak sin. Ini mesti dalam darjah sebab sin. 90. Cuba kira dapat berapa? Tak. Korang kan dekat SPM. Mesti boleh buatnya kan? Tak sabarnya nak trial. Cikgu pun tak sabar nak tahu bagaimana korang trial. Mantap. Rumus ni dia bagi ke cikgu? Aziz, ada yang bagi, ada yang tak bagi. Dia ni tak bagi rasa. Yang dia bagi area of segment je. Half R square theta. 10.278, right? 10.278 degree tu kita nak kira apa? Yang cikgu kira 90 darab pi per 180 tu nak kira apa? Dalam rad. Mesti kita tukar dalam rad. Kita mesti dalam rad, Adelina. Okay. 10.28. Boleh? Tak ada masalah. Lepas tu semua ada 8. Kali 8. Dapatlah final answer. Berapa? Dapatlah 82.22. GM square. Benda ni senang je sebenarnya. Awak kena pandai tengok. Awak pandai tengok? Tapi cikgu macam mana saya nak pandai tengok? Betul tak? Kan? Awak kena hadamlah soalan-soalan yang susah. Balloon. Terus balloon. Balloon, awak isi dengan gas biasa, karbon dioksida, dia akan turun. Awak isi dengan helium, dia akan naik. Betul? Apa yang awak hadam, apa yang awak makan, awak tu balloon tu. So, sama ada awak hadap helium atau awak hadap karbon dioksida. Eh. Cikgu. Cikgu. Ha. Ya, jawapan yang 10.278 tu kan? Cikgu, ha. Cikgu. Ha, ha. Dia dapat 10.274. Ha. Tapi cikgu tulis 10.278. 10.278. Ha. Janji awak punya ni dapat berapa dah? 82.23, 22, 24. Dalam dalam lingkungan tu, betul lah. Guna 3.142. Okay. Thank you, Shani. Alright. Siap. Mudah je. 17. Boleh? Kita nak habiskan paper 1. Adakah kalau bentuk yang lain? Ada, Erika. Tahun 2017 ke 2018, soalan macam ni, masuk dekat paper 2, 10 markah, dia soalan kebat, dia suruh awak cari luas lencana sekolah yang berwarna hijau. Kan awak bayangkan sekolah lencana awak ada warna kuning, warna biru kan? Dia suruh kira luas lencana sekolah. Dia tak ada kerja. Dia suruh awak cari luas lencana sekolah. Ha. Itu yang ada yang bakar kertas. Pernah 2018 ke 2017 SPM. Bakar kertas emet, buku emet. Bontak punya saya tak jawab. Viral kat Twitter. So tak mustahil lah kalau tahun ni keluar. Setiap tahun akan keluar soalan kebat. Wajib. Dia takkan tak keluar. Dia wajib keluar. Tahun lepas, keluar pasal tahun lepas ke dua tahun lepas? Roller coaster. Kan? Kurang. Tapi, cikgu,